Ya, yeah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku sekarang berada dekat stesen Gapyong. Gapyong Station. Boleh nampak tak kat belakang tu? Gapyong Station. Stesen di mana korang boleh pergi untuk ke Nami. Okay, korang kena turun ke stesen Gapyong. Sama ada naik ITX, Express Train ataupun korang boleh naik train biasa lah. Okay, sampai ke Gapyong. So, daripada Gapyong ni korang kena naik taxi ataupun bus. Shuttle bus pergi ke Nami Island. So, aku biasanya yang kena naik taxi lah. Dan aku akan prefer naik Express Train, ITX. Sebab lagi convenient lah. Tapi mahal sikit lah harga dia. Okay. So, ya. Yeah, ini dia stesen Gapyong. Cuaca agak sejuk kat sini. Korang boleh tengok ada tinggalan-tinggalan salji. Ais. Ada ais lah. Tapi snow tak dapat rasa ni. Snow tak nampak lagi. Jumpa lagi snow. Kalau ada snow, insyaAllah kita jumpa kat Nami nanti ada snow. Lagi better lah. Memang targetnya nak cari snow, nak cari salji dekat Nami. Okay. Okay, hai, aku sekarang ada dekat Nami Island, Pulau Nami. Kalau tengok background ni cantik kan. So ni sekarang ni tengah baru masuk winter. So daun pun tak biluruh lagi. So, kalau dia dah biluruh memang clear lah. Tapi semalam pagi, katanya pagi tadi dah ada snow. Cuma kita tak terlepas tadi lah. Dia ada lebih lain snow ada kan. So memang cantik kat sini. Dan sekarang ni sangat-sangat sejuk. Kalau orang beli buku lah. So tadi dia pulau pun dah start. So sangat sejuk kat sini. Nak cari snow lagi. Kukut ada. Kukut ada lagi tempat yang banyak snow. Okay. Okay, masa lagi kat Pulau Nami. Tengok ni, aku jumpa ais yang banyak sekali. Bukan snow lah, ais. Dah jadi ais lah, dah tak ada snow. Ni agak tebal sikit, sini tak ada ramai orang lalu. Jom, ais. Wah, ada snow. Okay. Sini memang tebal sikit. Orang tak lalu. So, ais tu pun sangat gebu-gebu. Sejuk lah pegang ais ni.
dekat Dongdaemun. Dongdaemun. Eh, ni Dongdaemun Design Plaza. Dongdaemun Design Plaza. Eh, dia punya architecture dia sangat cantik lah. Best lah korang datang sini. Dongdaemun exit 8. Ada clothing market, Tionghoa clothing market. Banyak fashion-fashion. Kat Dongdaemun ni banyak fashion store lah. Korang cek baju-baju. Mall pun banyak fashion store. Okay. Dan yang best eh, dekat Dongdaemun Design Plaza sekarang. Oh, sekarang ni tengah Christmas. So, menunggu Christmas. Banyak building ada Christmas punya tarikan lah. Okay, malam keempat ni. Sejuk dia lain macam. Adakah salji mungkin akan turun malam ni? Kita pun tak tahu. Suara-suara dia turun. Sejuk gila. Dah beku, dah mulut.